بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين لبركات امام العلامه الشيخ عبد القادر الجيلاني سبق الله تعالى الله. dan kita mendapat manfaat satu barakah ilmunya. Wahai gulam, awas dan sekali lagi awas sampai engkau mau merampas hak orang lain. Kerana orang itu akan terselamat dan diangkat Tuhan. Pada engkau akan binasa dan celaka. Direndah hinakan serta dibusukkan namamu. Bagaimana sampai engkau sanggup mengubah bahagiannya dengan merampas hak orang itu. Padahal telah tetap dalam ilmu Allah apa yang ditakdirkannya. Jika engkau cuba menentang pada ilmunya yang lalu mengenai hak dirimu atau hak orang lain, nescaya engkau akan jatuh dari pandangannya. Dan tiada berguna lagi amalanmu itu ketika itu. Sebagaimana firman Allah Taala amilatun nasibah jiwa yang beramal dengan sia-sia sahaja. Bertaubatlah kepada Allah Azza wa Jalla dari sekarang. Orang yang bersih itu selalunya pintar. Jangan putuskan tujuanmu kepada Allah Ta'ala semata-mata. Kerana bala yang ditimpakan ke atasmu. Tunggu keringanannya buat dirimu dan jangan putus asa. Kerana dari satu masa ke masa yang lain tetap ada kelapangan daripadanya. Allah Ta'ala berfirman. Kullayaumin huwa fi syak. Setiap masa dia dengan urusannya. Surah Ar-Rahman ayat 29. Berpindah dari satu kaum ke kaum yang lain. Bersabarlah dengan Allah dan reda dengan takdirnya. Sebagaimana firman Allah Allah Ta'ala la tadri la'alla Allah yuhdis ba'da dhalika amra kerana engkau tiada mengetahui moga-moga dia akan mentakdirkan sesuatu perkara yang tiada terduga olehmu maksud surah at-talaq ayat yang pertama jika engkau bersabar kelak akan diringankan bala buat dirimu dan ditakdirkan sesuatu perkara yang disukainya dan engkau juga menyukainya. Tetapi jika engkau terus merungut dan membantah, kelak akan diberatkan bala itu atas dirimu. Di samping ditambahkan lagi seksaannya kerana bantahanmu terhadap takdirnya. Sebab bantahan dan penentanganmu terhadapnya itu ialah kerana engkau berdiri dengan hawa nafsu. Ini hawa nafsu mu. Dan pandanganmu terhadap kebendaan serta cintamu pada dunia dan ingin memboloknya. Wahai kaum, jika sampai terdesak, mesti jiwa kamu berdiri di pintu dunia. Hati kamu di pintu akhirat. Sedangkan kebatinan kamu berdiri di pintu Allah. Sehingga suatu masa jiwa itu akan bertukar menjadi hati. Dia merasakan apa yang dirasakan oleh hatinya. Dan hati itu pula bertukar menjadi kebatinan. Dia merasakan apa yang dirasakan kebatinannya. Kemudian kebatinan itu pula bertukar menjadi fana. Yani binasa tiada merasakan apa-apa lagi. Lalu dia dihidupkan semula buat zatnya bukan buat yang lain. Maka ketika itu menjadilah jiwa kimia. Setiap dirham daripada daripadanya kimia sama dengan beratnya seribu bungka dari emas. Itulah kemuncak keseluruhan yang asli lagi kekal. Berbahagilah siapa yang faham akan apa yang aku katakan ini. Lalu dia percayainya. Berbahagilah siapa yang mengamalkannya. Lalu berikhlas dalam amalannya. Berbahagilah siapa yang mengambil amalan itu dengan tangannya. Dan didekatkannya pada siapa yang ditujukan amalannya itu. Muslimin dan muslimat. Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Kata Syamlu Qadir. Hati-hati jangan sampai kita mengambil hak orang lain. Sama ada hak tersebut berupa harta benda yang bersifat alih atau mudah alih. Yang ini yang bersifat boleh dia alih ataupun tidak boleh dia alih. Yang dipanggil akar, aset. Ambil tanah orang, ambil duit orang. Atau sekecil-kecil benda yang kita ambil. Sama ada kita ambilnya secara merampas atau mengambilnya secara hutang yang tidak berbayar. Atau mengambilnya secara jual beli yang tidak sah atau mengambilnya dengan cara jual beli paksaan dan tekanan. Siapa pun yang mengambil harta orang lain maka dia menuju ke arah kebinasaan. Dan demikian juga mengambil bahagian orang lain yang berupa maruah, kemuliaan. Orang itu patut mulia tapi dia klaim dia yang buat bukan orang itu. Mengambil hak orang lain. Dia yang berusaha tekun bagaimana kita lihat dalam, bagi contoh dalam jabatan. Orang lain buat kerja orang dapat nama. Orang ni dikambing hitamkan. Orang ni di, dibuli. Yang dapat nama Fulan bin Fulan. Atau kadang-kadang di peringkat-peringkat yang kita rasa tak logik. Bagaimana mereka mengambil hak orang lain. Termasuk mengambil hak cipta orang lain. Kitab, buku. Itu hak online. orang lain. Termasuklah orang-orang yang menjual barang-barang pirate. Barang-barang lanun. Dengan maksud Barang-barang yang kita copy paste orang lain tu kita jual. Termasuklah kita mengambil kata-kata orang lain dan menisbuahkan pada diri kita. Tanpa kita menyebut mana asal-usulnya. Maka semua ini mengambil hak orang lain. Sama ada mengambilnya secara, secara fizikal atau mengambil secara hak. Hak, hak cipta yang kita sebut. Hukuk. Kita orang lain tulis. Kita yang letak nama kita. Dia ceritakan bahawa ketika mana umat Islam mengalami zaman izdihar ke keagunannya. Maka bila berlaku perang salib. Kata perang salib dalam tiga siri peperangan ataupun kita panggil tiga jaulah, tiga pusingan. Bermula pada zaman Sultan Mahmud Zanki, Nuruddin Zanki, sehingga zaman Salahuddin Al-Ayubi. Dia ada tiga pusingan perang salib yang berakhir dengan kemenangan umat Islam tetapi dari sudut kesan peperangan apa berlaku perpindahan ilmu-ilmu Islam ke dunia barat ke Eropah khususnya masa tu Amerika tak wujud zaman perang salib Amerika pun tak ada yang dia ialah Rom Eropah maka mereka mengambil buku-buku Islam khazanah Islam mereka menterjemahkannya meletakkan nama dia atau mereka mengubah nama-nama sarjana Islam kepada nama-nama tidak nampak Islam. Seperti Ibn Rush ditukar kepada Ibn Rush. Seperti Ibn Sina disukar dengan Ibn Sina. Sehingga kita tak perasan. Jabir bin Hayyan ditukar dengan Al-Gabal. Dan banyak tokoh-tokoh Islam namanya di Eropah kan. Sehingga orang menyangka itu karya orang Eropah. Yang satu lagi nama pengarang Islam dipadamkan. Dia letakkan nama mereka Dan satu lagi ialah mereka copy terus Sebahagian idea-idea Lalu mereka menamakan itu idea mereka Mereka menipu dunia Kerana waktu itu mereka berada di dunia gelap Tak mengarang kitab apa-apa Orang Islam mengalami zaman kemuncak Dan Zaman kerajaan Abbasiyah, zaman kemuncak ilmu Yang telah diasaskan bermula dari Harun Rashid Sehingga dibina Baitul Hikmah, perpustakaan negara. Dan khazanah ini luar biasa. Dan mereka itu kitab-kitab yang berbagai bukan siapa yang mendalami bahasa Arab. Dia akan lihat bagaimana banyaknya semua-semua ilmu dalam bahasa Arab. Tapi akses kita terhad. Sehingga mereka mengambil ilmu ini secara tidak sebenar. Itu secara tersebut tentang sejarah politik. Namun di sini kita nak bercakap tentang kesufian. Contoh hati-hati jangan kita mengambil hati orang lain walau sikit. Hati-hati jangan kita cuba menodai maruah orang lain. Mau fitnah. Hanya kita bimbang nanti dia akan naik mengatasi kita. sebabnya kita jelaskan sebelum ini ramainya pada pendengki. Yang dengki pada kebolehan orang tu kelebihan orang ni. Kadang-kelebihannya menarik crowd menarik orang ramai datang. Kelebihannya dari ilmiahnya, dan ilmiahnya. Lalu mereka menggunakan kuasa menghalangnya. Dan membina naratif menyesatkannya. Maka ingat, orang-orang yang mengambil hak orang lain. Kelak namanya yang akan busuk. Kelak musibah itu akan menimpa dirinya sendiri. Sebab itu kata Syah Abdul Qadir. Allah ta'ala anwa ardau. Jika engkau cuba menentang ilmu Allah, mengenai hak orang lain. Allah dah tetapkan ni, orang ni dapat. Kelebihan ni. Kita tuan-tuan bila orang nak ada lebih pada kita, tumpang dia. Bukan dengki dia. Jangan sekali mengambil hak dia. Tuan-tuan nak tengok dia lebih pada tuan-tuan. Maka tumpang dia. Kita lihat dia ajar bertawadak, mengedah diri dan berkongsi. Kalau kita dah lihat kelebihannya, maka ambil manfaat. Bukan kita cuba untuk menekan dia. Oh dia kaya, kita mau buruk-burukkan nama. Dia kaya ni sebab dia pakai jampi. Tapi dia kaya, kita berkongsi macam mana resepi kejayaannya sehingga dia boleh kaya. Itu kan lebih baik. Oh dia alim, saya tak alim. Okay, saya buruk-burukkan dia. Ilmunya sesat. Kenapa awak tidak duduk dan belajar dengannya? Atau paling tidak jadikan dia rakan diskusi. Kan dia punya akal yang tajam. Kepahaman. Kadang-kadang belajar sama Nisi Azhar. Belajar sama Nisi Jordan. Belajar, tapi orang ni akalnya lebih tajam. Akan ambillah kesempatan kemuliaan ini lalu, lalu kita cuba mengampas orang lain Ingat Ketika itu Segala amalan-amalan kita Allah Ta'ala tak pandang Bahkan amalan kita akan diberikan pada orang yang kita khianati Orang yang kita dengki Yang disebut sebagai golongan muflis Kadang akhirat kelak akan ada sejumlah orang Nama diberi nama muflis Kadang-kadang umat Nabi SAW Walau amalan dia banyak Kebaikan itu, ketaatan ini tetapi dia telah memukul orang tu, memukul orang ni. Dia telah men mencobek maruah orang tu, mencobek maruah orang ni. Dia telah memaki orang tu, memaki orang ni. Dia telah memfitnah orang tu, memfitnah orang ni. Maka dia ambil kebaikannya, diberikan pada orang yang dizaliminya. Kalau tiada kebaikannya, dia ambil kejahatan orang yang dizaliminya, dipikul atas tubuh, atas tubuh badannya dan dicampakkan dia dalam neraka. Dan Allah sebut dalam Quran, Amilatun nasibah beramal tapi penat. Walaupun dia punya amal yang banyak. Tapi kerana dia mengambil hak orang lain, maka amal-amal ini bukan milik dia. Jadi milik orang lain. Contoh kita, kalau kita kerja penat-penat tapi duit itu untuk bayar hutang orang, kita kan akan rasa down. Kerja penat dapat gaji ke bayar hutang tu bayar hutang ini. Eh mana hak kita tak ada. Tapi kalau tak, tak, tak kerja lagi tu. Kalau kita bekerja, kalau kita dapat manfaat gaji kita, seronok kita. Saya dapat sebulan RM5,000. RM5,000 saya boleh guna. Alhamdulillah. Saya boleh beri anak bini saya makan. Saya boleh simpan. Saya boleh entertain diri saya. Saya boleh beli pakai baju baju baru saya. Seronoknya saya. Saya akan berinspirasi ataupun saya akan saya bersemangat dalam bekerja. Tapi kalau saya kerja tuan-tuan, kerja ni nak bayar hutang orang. Kena pula ni hutang alung habis. Nak makan pun tak boleh. Padahal kerja tiap-tiap hari. Duit ni terpaksa bayar hutang ni. Yang ni terpaksa bayar hutang. Yang ni orang ambil. Sekian-sekian. Akhirnya Isteri pun kelaparan. Mana duit kita bang? Habis dah Abang terpaksa bayar sekian-sekian. Habis anak nak Sekolah. Anak nak makan. Tak ada Abang kerja tiap-tiap hari. Keluar pagi balik petang. Makanya kita sendiri melihat Ada sesuatu yang tak betul dalam hidup Kita. Tetapi guna hari ni Kita sembahyang, kita berzikir Kita baca Quran, kita sedekah Kita sekian-sekian-sekian tapi kita Mengambil harta orang lain Kita memfitnah orang lain kita menyeborkan keaiban orang lain. Kita merendahkan orang lain dengan maksud menghinanya. Kadang-kadang berhati-hati. Sebab itu kita telah ingatkan, kalau tuan-tuan masih ingat apa yang kita sebut daripada kata-kata Sena Ali ta'ala anhu, bagaimana sikap orang beriman? Kita dah sebut. Dan kita ulang untuk menjadikan ia lebih beri manfaat. Bila kita sebut di antara tujuh kebahagiaan orang beriman. Pertama, belajar jangan membenci sesiapa pun. Jangan benci sesiapa. Walaupun dia buat salah pada kita. Kerana kita hidup dengan reda Allah. Dengan anugerah Allah dan rahmat Allah. Yang kedua ialah jangan risau apa pun kesusahan yang menimpa kita. Tenang itu semua takdir Allah. Yang ketiga, hiduplah sederhana. Walaupun kita kaya. Hidup sederhana. Jangan mentang kaya, kita pun hidup cara orang kaya, melampau. Jangan sederhana. Yang keempat, siap takdir Allah harapkan kebaikan. Yang kelima, kita memberi, kita bersedekah walaupun kita susah, walaupun tak ada duit. Yang keenam, senyumlah walaupun kita derita. Yang ketujuh, jangan berhenti mendoakan untuk saudara kita. Yang lain. Dalam tujuh watak ini, tak ada pun disuruh kita mengambil hak orang lain. Bukan disuruh kita memberi hak kita. Bersifat pemurah. Tapi bila kita mengambil hak orang lain dengan pelbagai bentuk sama ada saya katakan dia ni ambil harta ke ambil maruah orang ke ingat kelak, -kelak akhirat kelak kita menjadi orang yang penak beribadat kerana semua kebaikan ibadat dia berikan pada orang lain. Kemudian kata Syam deka Justru itu bertaubatlah pada Allah. Tetapi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan innallaha yastahyi ay yabsutul abdu ilaihi ayam abd ilaihi yadaihi fihi khairan fayrudhu ma Allah Taala malu kalau seorang hamba mengangkat tangan kepada Allah memohon sesuatu lalu Allah menolaknya. Untuk menunjukkan kita tuan -tuan, angkatlah tangan bertaubat kepada Allah. Allah tak akan tolak. Kerana Allah malu untuk menolak permintaan hamba-Nya. Bila hambanya mengangkat tangan, wa imam mohon ampun, wa imam mohon kurnian, mohon Allah tak akan sia-siakan tangan tersebut. Kerana yang mengilhamkan angkat tangan itu Allah. Sebab itu jangan pernah merasa lemah, jangan pernah merasa kecewa bila kita nak angkat tangan. Allah akan beri. Yang patut kita rasa bila kita tak mampu angkat tangan lagi. tuan angkat tangan ni satu rahmat. Terutama kalau tuan angkat tangan memohon pada Allah. Kalau saya katakan, orang yang kena sakit stroke atau sakit tangan. Dia kalau boleh tangkap angkat tangan dia punya seronoknya lain macam. Ada boleh angkat tangan je Tentang tanya, tentang tengok orang orang kena stroke biasanya. Kalau dia boleh angkat tangan sikit, dia gembira tak? Oh, gembira dia. Tu kau ni oh sikit sikit dia mengangkat tangan. Allah Subhanahu. Tapi lebih seronok lagi kalau kita masih mampu mengangkat tangan memohon kepada Allah. Seronok. Kalau boleh tangan ni tak nak jatuh. Kan tangan paling mulia tangan yang mengangkat memohon kepada Allah dan apa yang paling mulia untuk kita pun mohonlah keampunan lah. kerana Allah Taala kata aku suka orang mohon ampun aku suka maka kalau saya katakan saya pernah mengambil hak orang lain saya pernah memfitnah orang lain saya pernah membina naratif songsang untuk menjauhkan orang pada orang ni kerana dengki saya atau buruk hati saya maka saya berdoa kepada Allah ampunkan dosa aku dan ampunkan dosa orang yang aku zalimi Ya Allah jangan jadikan mereka ini penyebab kemuflisan ku akhirat kelak. Ya Allah jangan jadikan dosa-dosa ku dengan manusia. Penyebab kemurkaanmu. Ya Allah jangan jadikan dosa-dosa ku denganmu. Penyebab jauhnya aku daripada rahmatmu. Ya Allah aku menadah tangan ini memungka ampunan. Dengan apa yang telah aku lakukan wa imma yang aku sengajakan ataupun tidak. Yang aku lakukannya yang kecil ataupun secara melampau. Kan tiada mengampungkan dosa menengah engkau, Ya Allah. Ya Allah, hilangkan kedengkian dalam diriku. Ya Allah, jauhilah aku daripada mengambil hak orang lain. Yang zahir atau yang batin. Jadikan aku orang yang pemurah. Senyumannya, pemberiannya. Dan jadikan aku orang-orang yang sentiasa mulia di sisimu. Dan mendapat rahmatmu, keampunanmu. Perbaikilah hubunganku dengan hamba-hambamu sehingga aku tidak akan didakwa di hari akhirat kelak dengan kesalahan pada hamba-hambamu. Didamaikan hati kami, ditanamkan kasih sayang antara kami dan hilang kedengkian antara kami. Maka itu yang patut kita doakan pada Allah Ta'ala. Kemudian kata Syam Qadir Bila ada suatu bala yang menimpa mu, maka bersabarlah. Tetapi bila kita ada ujian, bahasa mudah, sabar sehingga direngankan ujian tersebut. Kemudian diubah takdir apa yang disukai oleh Allah yang juga kita akan suka ingin juga. Jangan merungut atau membantah. Kelak akan datang ujian-ujian yang baru dan bala-bala yang lebih besar. Tentang kaedahnya mudah. Kita kalau datang ujian Allah Ta'ala. Pertama kita tahu ujian Allah Ta'ala. Ini tanda Allah saya. Ujian Allah Ta'ala datang bersama dengan pahala dan darjah dan keampunan. Tetapi ujian-ujian Allah ini untuk kita kembali pada Allah. Seberat mana pun ujian. Baik kematian, baik kehilangan harta, baik kesihatan. Baik ujian-ujian berkait dengan urusan-urusan kita dengan manusia. Kadang-kadang suka urusan dengan manusia. Payah. Ataupun cita-cita kita. Sukar untuk kita perolehi. Kita hanya mampu bermimpi. Al-maklumlah mimpi itu percuma. Saya hanya boleh bermimpi. Namun tuan-tuan sekalian, setiap kali datang ujian, sabar. Kuatkan sabar. Harapkan kebaikan. Jangan putus asa. Kalau Allah ringankan, Dia Allah akan tunjuk apa yang lebih baik. Tapi kalau kita menunggu, katakan lebih datang ujian menunggu, dia akan datang ujian baru. Kan ujian itu mula bertukar bukan lagi sebagai ujian, tapi sebagai balak bencana. Setiap kali kita merungut, dia akan datang, datang, datang. Orang yang merungut ini kata Syed Abdul Qadir tanda dan hatinya cinta pada dunia. Apa tidaknya? Sebab dia tak nampak ujian tu kan pahala. Itu kan akhirat. Itu simpanan pahala akhirat. Dia cuma nampak biar dia senang kat dunia. Eh awak tak nak akhirat ke? Oh okay, kita nak yang sekarang. Tak kamu akan mati dan pergi ke akhirat. Akhirat kamu ada apa? Kalau kamu tahu pada ujian ini, Allah nak beri kamu pada akhirat. Maka kenapa kamu mengeluh sampai macam tu? Sampai kadang-kadang memburukkan Allah, buasan keburuk pada Allah. Kenapa lah Allah uji aku tak ada orang lain kena uji. Oh, ni ayat. Ayat dia ni macam dia ni ada share dengan Tuhan. Dia cuma makhluk yang hina ada tak ada serupa je. Di sisi Allah. Kewujudan dia bukan wajib. Dia wujud ke tak wujud sama? Tuan -tuan, saya wujud atau tak wujud sama tuan-tuan. Ini ada anugerah Allah pada saya. Kalau so, Allah tidak mahu menciptakan saya, maka tak ada apa masalah. Tapi Allah ciptakan saya. Dan Allah beri segala apa yang saya perlu dalam hidup ini. Allah berikan pada saya. Allah memperkenalkan dirinya pada saya sehingga saya mengenalnya. Allah memberi rahmat kepada saya sehingga saya berpegang dengan akidah keimanan kepadanya. Kemudian kata Syam Dukadi, why kaum, jika kamu perlukan urusan dunia juga, cukuplah fizikamu bukan hatimu. Hatimu dengan Tuhan. Batimu tetap berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga nanti kamu akan dihidupkan semula untuk benar-benar mencari reda Allah Ta'ala. Ketika itu jiwa kamu menjadi jiwa kimia. Jiwa kimia maksudnya jiwa yang berharga. Lebih berharga daripada segantang emas. Tata bila hidup kita mula kerana Allah. Beribadat pada Allah. Setiap detik kita berharga. Itulah dia bermulanya umur kita tetapi umur kita kau setakat main setakat berhibur itu bukan umur kita ini ke akhirat sampah semua ni tetapi bila umur kita mula digunakan mentaati Allah berzikir pada Allah mengharapkan segala kebaikan rahmat dari Allah maka umur kita mula bernilai kita dah seperti emas bukan lebih bernilai pada emas terus begitu sehingga kita bertemu dengan Allah tetapi tak akan ada yang memahaminya negara orang yang merasainya sebab itu berbahagialah orang-orang yang berpegang dengan apa yang disebut oleh Syah Abdul Qadir ini. Yang beramal, yang ikhlas dan amalannya. Yang mengambil teguran ini daripada Syekh Abdul Qadir Jilani. Maka dengan sebab itu Allah akan dekatkan diri dengan Allah. Maksudnya apa? Bersabar. Terima takdir Allah SWT. Kalau pun saya katakan terpaksa saya berurusan dengan dunia. Yang urusan dengan dunia cuma fizikal saya, hati saya dengan Allah. Kalau pun saya terpaksa makan ubat untuk sembuh. Saya yakin Allah yang menyembuhkan buka ubat. Oh, saya terpaksa jumpa doktor untuk rawatan saya. Saya melihat doktor pada hubungan zahir. Tapi hakikat ialah Allah. Dan saya mengetahui apa yang Allah uji pada saya ini untuk kebaikan saya sendiri. Dan Allah sebut dalam Al-Quran. Sebab so, bila kita melihat benda ini, keuntungan pada kita. فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنْ نَفْسِهِ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا Siapa yang melihat keajaiban takdir Allah ini, dia yang untung. Siapa yang buta melihatnya, dia akan menanggung kerugian. Dalam takdir-takdir Allah ini tuan keuntungan kita bukan kerugian. Ma qadallahu laka qada'an illa kana khairan laka. Allah Taala tidak menentukan sesuatu ketentuan kepada kamu melainkan baik untuk kamu. Baik, baik. Kalau saya tak punya pasangan baik untuk saya. Saya tak punya anak baik untuk saya. Ya saya akan berusaha secara hukum yang Allah tetapkan. Tapi hati saya tetap melihat kebaikan di sisi Allah. Redha. Kalau takdirkan saya macam ni, macam ni lah saya. Saya redha. Saya tahu apa yang Allah sediakan untuk saya jauh lebih baik daripada apa yang saya nak dan apa yang saya rancang. Akal saya terlalu dangkal untuk melihat apa yang lebih baik untuk saya. Saya cuma melihatkan hawa nafsu saya. Dan kerana orang-orang berada di sekitar saya, saya nak macam ada orang lain dapat. Orang tu dapat tu, saya pun nak macam tu. Walah, barangkali Allah nak berikan kita kebahagiaan yang berbeza. Maka tenang dengan ujian Allah. Sabar dan terus beramal, terus meyakini, terus berharap hanya kepada Allah Ta'ala. والله أمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته